Saya nak tanya uh, berkenaan dengan Konvensyen uh, uh, Dr. Akmal uh, baru ni uh, Apa komen doktor tentang konvensyen uh, Dr. Akmal ni? Dan satu lagi Semalam uh, saya ada posting yang yang doktor tulis dekat, dekat uh, muka buku Ucapan Dr. Akmal ni memerangkakkan Yang amat berhormat Presiden UMNO uh, Boleh uh, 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 doktor ulas sikit? saya terpaksa mengucapkan jutaan terima kasih kepada siapang Kopi dan Aizat eh, kerana banyak membantu eh, dalam keadaan uh, kita mempunyai ketua penerangan yang bisu so kita menggunakan suara-suara akar rumbi dan saya adalah ketua penerangan krisis jasa yang boleh dipecat bila-bila masa oleh ketua cawangan saya rela demi kebenaran dan fakta dalam UMNO Okey, pertama saya nak beritahu eh, Tadi saya dengar convention Dr. Amal eh. Saya setuju lah tu convention Dr. Amal bukan dari convention pemuda. Kalau convention pemuda dia kena ada local standai. mewakilannya macam mana, apa dia ini dia jemput siapa-siapa yang datang semua yang datang. Lepas tu dia kata itu suara akar rumbi. Ini saya nak bagi tahu lah. Saya dengar daripada patah pertama dia berucap sampai kepada patah terakhir dia berucap. Dan satu lagi saya perhatikan convention pemuda ni dia tak ada resolusi. Eh? Kalau tak ada resolusi itu bukannya convention, itu namanya convention bapu. Okey. Yang kedua saya nak bagi tahu ialah apa sebenarnya motif dan maklumat convention pemuda ni diadakan untuk siapa dan kepada siapa yang dia nak sampaikan. Pertama dia buat hmm. betul lah. Dia kata dapat hmm. persetujuan agak-agak nah. lah. Saya nak bagi tahu kalau ketemu benda jumpa presiden kata nak buat convention takkan presiden kata jangan hmm. jangan jangan hmm. jangan agaknya kalau dia kata jangan hmm. saya ingat dah habis dah kena maki habun oleh seluruh pemuda hmm. yang hmm. mengatakan bahawa presiden kita penakut tak ada telur hmm. telur kena sepit dan sebagainya hmm. so dia pun bagi hmm. okey saya setuju nak cakap apa cakaplah cuma yang saya heran ni dia bercakap tentang tiga perkara yang saya nampak pertama kesabaran dia selama ni dia sabar Sabar kepada siapa? Sabar kepada Presiden Sabar kepada MKT Sabar kepada naik-naik Presiden Sabar kepada siapa dia memendam rasa kesabaran dia tu Tak boleh ter terluas Lepas tu gunakan mikrofon untuk cakap Nombor dua Dia kata bahawa kita kena ada maruah Ada maruah ke sekarang? Hmm. kita dalam kerajaan sekarang pun kamu kata saya nak tanya kamu ada maruah ke jadi kalau keluar bertambah maruah bertambah naik bila jadi pembangkang nombor tiga saya dia cakap ialah kita kena keluar daripada kerajaan perpaduan ha. so bagi saya eh yang kamu nak sampaikan itu kepada siapa sebenarnya? Kepada Presiden? Kepada MKT? Habis yang kamu musyarat tiap-tiap malam tu ada MKT tu buat apa? Nombor dua ialah, nak sampaikan kepada siapa? PMX? Nak sampaikan kepada DAP? So bagi saya, kalau kamu suruh kerajaan sekarang ini, UMNO keluar daripada kerajaan perpaduan, yang kamu duduk tu kerajaan apa di Melaka tu? Hmm. Hmm. Itu kerajaan apa tu? Bukan kerajaan perpaduan? So saya nak cadangkan, saya merayu lah pada Anu pada Dr. Amal ni Kalau kamu ada telur, kamu anak jantan Kamu ketua pemuda yang berwibawa dan dihormati Ada Kamu walk the talk Kamu orang pertama yang patut keluar daripada kerajaan perpaduan Dan kamu sedar nanti Apa yang kamu lihat Mungkin maruah kamu akan lebih tinggi, lebih naik Kerana kamu di luar kerajaan Barulah kamu nak bercakap Nombor dua Nombor tiga Saya nak bagi tahu eh Sebagai ketua pemuda saya tak nak tahulah dalam pelbagai UMNO ni Dia ada tak klosa klosa yang mengatakan bahawa bila sayap-sayap ini Menghina parti Menghina presiden Menjatuhkan maruah imej parti hmm. Ada ke tidak? Itu saya tak tahulah, hmm. saya tak baca lah Saya ni orang bodoh lah, doktor Malaysia hmm. Itu doktor rahsia agaknya boleh jawab lah hmm. Kalau ada saya mahu Ketua pemuda diambil tindakan Kerana ini adalah maruah dan imej UMNO betul kamu kata kerana dia bercampur dengan kerajaan perpaduan orang Melayu tak suka saya nak beritahu PRU 14 PRU 15 ketika itu tak ada Amdak pun tak ada DAP pun tak ada kerajaan perpaduan pun orang Melayu tetap tolak apakah perikatan nasional itu lebih baik apakah yang yang, yang rasuah ni asyik UMNO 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 yang dalam pertuduhan sekarang siapa yang nak bawah siapa So bagi saya eh yang jatuh hukum oleh mahkamah bahawa tidak tidak sah di Parlimen di, di Terengganu itu parti mana? So bagi saya amal saya nak tanya kamu ni ketua pemuda siapa? Ketua pemuda PAS ke? Kalau kamu rasa bahawa UMNO ini tidak bermaruah, kamu boleh bila-bila masa menjadi atau keluar daripada parti UMNO ini. So bagi saya kita kena berhati-hati bila bercakap. Ini bukan soal populis. Ini bukan soal retorika Tapi ini soal tentang image Saya boleh berkata Kerana saya ini hanya ketua penerangan cawan Nak pecat saya bila-bila masa Saya boleh letak jawatan Saya tak risau pun Saya tetap akan bercakap Walaupun saya tak dijawatan pun Tapi kamu ada jawatan Kamu adalah sayap yang sepatutnya Membantu presiden kita Bukanlah membuat apa yang kamu buat Ada mikrofon cakap Lepaskan segalanya Eh, tak malu ke? mana nak letak muka. Saya memerhatikan dan saya yakin presiden kita juga mengikuti setiap-tiap patah yang keluar. Cuma saya nak bagi tahu Dr. Amal lah. Dalam etika kita berpolitik, jangan kod eh. Perbuatan kamu dengan presiden bawa presiden kata lawan tetap lawan, presiden kata dia bagi endorsement kamu lah. Saya pun nak tanya jugalah Datuk Seri dalam ucapan nanti dalam mana-mana komen terangkanlah kepada rakyat. Ia seolah-olah memberi gambaran bahawa kamu buat ini kerana arahan daripada Presiden Sampai nak keluar parti pun seolah-olah macam arahan Kamu kena ingat eh Kamu buat pembetulan eh Agaknya dah kena dah kena tiba ialah, tu Dalam WhatsApp group ke dalam mana So bagi saya Sebab itu saya kata Ucapan Dr. Amal Jerat kepada Presiden UMNO Dia letak leher dekat sini tau Dahlah orang tak suka Presiden kita Walaupun bagaimana Bayangkan ya eh, jahat sangat ke PMX Kerajaan Perpaduan ni memberi, memberi 8 kerusi menteri dan saya ingat dalam 8 atau 7 timbalan menteri dalam portfolio yang menjaga ahliwan orang Melayu otak kamu di mana Dr. Rahsia saya minta maaf lah apa yang kamu fikir ni tiap-tiap negeri bercakap saya ingat lagi termasuk Johor cerita pasal apa isu kepimpinan eh kau betulkan dulu dekat Johor tu lah Menteri Besar yang makin hamun orang tu Jadi bagi saya eh PMX telah membagi ruang yang sebaik-baiknya kepada 8 MP kita untuk menjadi menteri dalam portfolio yang memang betul-betul terang-terang membantu orang Melayu. Felda, Felkra, Rizda, apa lagi nak? Tivet, Amara. So bagi saya eh, saya tak nak cakap banyaklah. Bagi saya Lihatlah Wan Mausin punya TikTok Wan Mausin punya Facebook Kalau saya lah presiden lah Saya merayu lah Lantiklah Wan Mausin itu sebagai ketua penerangan Kita tidak boleh mendapat ketua penerangan yang bisu Senyap Saya memanglah saya melangkawi lah Sebagai ketua penerangan Saya merayu lah Kita nak seorang ketua penerangan Yang boleh bercakap dan bersuara tak payah semua-semua asyik-asyik Dato' Norman so bagi saya inilah perkara yang saya nak sampaikan bawa bertenang dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang menyokong saya yang untuk saya halalkan saya maafkan dan kepada Datuk Sri Dr. Zaid Hamidi happy birthday yang ke-70 berapa? 72 eh? saya ucap selamat hari lahir dan semalam dah dapat hadiah eh, daripada ketua sayap, ketua pemuda kita eh, bagi hadiah yang uh, meruntun lah bagi saya kalau saya jadi Datuk Zahid, saya sedih tapi bertambah dan saya rasa bahawa masing-masing sedang menanti reaksi daripada Datuk Zahid dan uh, kita tunggu jangan jadi anti-climax PAU kali ini adalah PAU yang terpenting untuk kita memberi sokongan saya tak terkejut pun kalau apa-apa yang akan berlaku tapi saya yakin kewibawaan, integriti dan juga kebijaksanaan Datuk Seri Presiden kita bukan manusia biasa-biasa, bukan calang-calang orang dapat menangani seorang doktor yang bernama Dr. Amal dan sebagai ketua pemuda. Terima kasih.